Okey, ni nari nabak. Cara-cara macam mana micin padi ni dia potong padi hampa nah. Mula-mula dia kerat nampak tu. Ha, dia macam ada gunting kat bawah tu. Dia kerat pokok padi. Ha, dia masuk ni. Kau ni. Ha, mai duk tang pusing-pusing ni. Bintang 3, bintang 4 ni. Ha, dia perasin. Mana jerami, mana padi. Ha, dia perasin siap-siap. Ha, jerami naik ke atas padi. Ha, lepas padi ni dia mai turun bawah ni. Ha, dia macam ada angin puih-puih tu. Ha, dia tu blower. Orang panggil. Ha, dia perasing mana padi angin, mana hak padi hak tak elok. Dia muih buang pi. Ha, lagu tu. Lepas tu pula. Hak mana padi elok. Ha, jerami ha, tu jerami dia tak buang kot belakang aku tu. Ha, padi hak elok pula nah. Ha, hak elok pula. Dia perasin buat pinik ku atas lagi hampa tengok macam mana dia buat pinik ku atas. Ha, dia macam ada tangga ni. Ha, dia perasin naik duk kat atas tangki kat atas ni. Ya lagu tu ha mana orang tak bisa tengok ha ni lah mesin padi ha dah ni.